Nak kata pandai, pandai itu sendiri tak ada pada kita. Bahkan jahil serba-serbi lagi. Bukan bermaksud kita ni bodoh, cuma kurang faham erti kehidupan sebenar kita sebagai hamba. Salah tu biasalah. Orang yang pandai pun tetap melakukan kesalahan. Kita sentiasa berdosa, pintu taubat sentiasa terbuka. Allah Maha Pengampun, Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Biasa saja, tak simpan dalam hati pun. Belajar untuk memaafkan, meruntun perjalanan jiwa insan yang berdikar. Alhamdulillah, kehidupan 2025 yang penuh warna-warni dan barakah membahagiakan bagi jiwa-jiwa yang bersyukur. Bab rezeki, jangan risau, Allah Ta'ala dah tentukan. Sampai masanya, kita semua akan pergi juga. Begitu juga bagi tahun 2025 ni. Mohon maafkan segala salah silap saya, seorang hamba yang fakir penuh dengan kekurangan. Semoga dipanjangkan umur, diberikan kesihatan yang baik dan dimurahkan rezeki. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada tahun hadapan dengan penuh keberkatan. InsyaAllah. Amin. Wassalam.